Perpuluhan sembilan bernama Radio untuk anda. Assalamualaikum. Selamat pagi kembali untuk Klinik Cukai di Bernama Radio. Hari ini berbicara berkaitan dengan ketahui perundangan cukai di Malaysia. Baik, kita bawakan dua tetamu seperti biasa untuk Klinik Cukai dari LSDNM. Kita ada Puan Nur Syazwani Hamzah, Pegawai Perhubungan Awam, Cawangan Guaman Lembah Kelang, juga Encik Ahmad Qayyum. Razirullah bin Ahmad Afendi Timbalan Pegawai Perhubungan Awam Cawangan Guaman Lembah Kelang juga Assalamualaikum, selamat pagi kedua-duanya Assalamualaikum. Assalamualaikum Besalahlah. Okey gitu. Semua kena bertenang sekarang ni. Sebab kalau nak cerita, -cerita pasal peguam ni kita kena bertenang. Nah, selalunya kami yang kena takut, takut. Ah, bukan. Kenapa peguam takut ni eh, taklah. Okey. <laughs> <Yang> Arif. <laughs> eh. Belum, Belum. Belum. Alright, sebelum kita berbincang dengan lebih lanjut tentang topik pagi ni, uh, puan Wani ni atau Cik Koyum yang boleh jelaskan sedikit tentang perundangan cukai yang ada di Malaysia. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada DJ Raifa, Jaima dan juga pendengar bernama radio sekalian ya. Um, hari ini saya Syazwani daripada LHDN Cawangan Gua Melambah Kelang Okey berbalik kepada soalan DJ Raifa tadi ya. Um, umum kita mengetahui bahawa sistem percukaian negara ni penting untuk pembangunan negara kita jadi salah satu elemen dan komponen utama adalah berkenaan dengan perundangan perundangan cukai lah, undang-undang cukai itu tersendiri. Jadi dalam undang-undang cukai setiap tindakan yang dibuat mestilah berlandaskan dengan peruntukan undang-undang jadi dalam undang-undang cukai ini antara peruntukan dan akta yang selalu kita gunakan adalah akta cukai pendapatan 1967 akta cukai keuntungan harta tanah 1976 dan beberapa lagi akta yang berkaitan lah. Jadi sebagai contoh saya ambil akta cukai pendapatan uh, 1967. Akta ni adalah berkenaan dengan pengenaan dan layanan cukai terhadap cukai individu dan cukai syarikat. Bila kita refer akta ni kita boleh tahu berkenaan dengan uh, garis panduan, uh, pengiraan pendapatan, kadar cukai serta potongan dan pelepasan yang ada untuk uh, makluman dan uh, rujukan pembayar cukai uh, di Malaysia. Uh -huh. Jadi, uh, setiap tahun Akta ini akan sentiasa ditambah ba ditambah baik oleh kerajaan melalui beberapa pindaan supaya ia nya kekal relevan dan sesuai dalam penggunaan cukai pendapatan di Malaysia. Uh -huh. Jadi, um, uh, di sini penting kalau kita nak tahu berkenaan dengan undang-undang cukai, kita kena menguasai dan ada literasi a ber, uh, percukaian berkenaan dengan uh, apa ni subjek mata kita lah iaitu undang-undang cukai tersendiri. Mhm. Okay. Jadi maksudnya adalah section-section undang-undang. Ya yeah, uh, betul. Uh, jangan ambil mudah eh benda-benda uh, macam -benda uh, ni. Jangan tunggu bila tak boleh pergi luar negara, buang kelumpu nak cari. tiba ni bernetizen pula muncul. Uh, kena audit. Uh, eh diamlah. Okey. Apa kesalahan kesalahan yang selalu dilakukan oleh pembayar cukai sehingga mereka dikenakan tindakan undang-undang? Okey, um, terima kasih uh, DJ Raifa atas soalan tersebut. Uh, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada kepada Bernama Radio uh, kerana menyediakan platform untuk kami menjelaskan undang-undang percukaian di Malaysia. Okey, uh, sebenarnya tindakan undang-undang ni sebenarnya langkah terakhir yang kita akan ambil okay. untuk memastikan pemai cukai mempunyai tahap pematuhan tinggi. Jadi sebelum kita teruskan dengan tindakan undang-undang ni kita akan keluarkan notis dulu. Kita untuk tindakan untuk cukai tunggak kita keluarkan notis CP91. Ha bagi tahu Ketua, dulu layah. Ha, ah kita ha. bagi tahu dulu. Emang berapa tu cukai tunggak dan kita minta untuk bayarlah. Untuk tindakan pendakwaan pula kita akan keluarkan notis pemberitahuan tindakan pendakwaan. Mm -hmm. Di mana contoh kesalahan kesalahannya tak hantar borang nyata cukai berapa tak. Kita nyatakan ada notis so. tu. Mm -hmm. Okey. Kalau pembayar cukai masih gagal untuk patuh notis-notis ni baru kita a uh, teruskan dengan tindakan undang-undang. Okey. Dia ada beberapa situasi utama yang menyebabkan seseorang tu boleh dikenakan tindakan undang-undang. Yang pertama tak laporkan cukai pendapatan. Okey, ini maksudnya tak kemukakan borang nyata cukai pendapatan itulah. Mm -hmm. Kan? Aa, yang kedua tidak membayar cukai yang dikenakan ke atas mereka. Aa, ini contoh macam kes dia dah lapor pendapatan tapi tak bayar cukai yang dikenakan ataupun dia tak lapor, kita bangkitkan taksiran anggaran Aha. dan dia tak bayar. Ah, yang ni pun akan dikenakan tindakan undang-undang. Lapor tak bayar, tak lapor tak bayar. Aa, Dua tak kes lapor, lah kita bangkit uh, tak sirah anggaran, tak bayar. Uh, dia ah, macam tu contoh-contoh kes okay, dia lah yang okay. tak, uh, tak bayar ni. Yang ketiga, terkurang lapor pendapatan. Okey, ni macam mana pula? Saya ambil contoh mudah. Individu bergaji, ada uh, beli rumah. Dia sewa rumah tu. Ah. Dia, cuma di, dia cuma lapor pendapatan dia bergaji, yang bergaji saja. Ya, dia tak laporkan Pendapatan sewa. Pendapatan dari sewa dia tak bagi tahu. Dia tak laporkan. Ini elak salah lah ni. Ah, elak ke tak ke sengaja tak sengaja saya tak tahu Allah wallahu alam. Okey, yang lupa ada rumah mungkin. <laughs> itu boleh <laughs> jadi. Okey, seterusnya dia beri maklumat palsu, memberi maklumat palsu sehingga boleh mempengaruhi jumlah pengenaan cukai kepada dirinya atau orang lain. Contoh dia tuntut pelepasan pelepasan gaji hidup. Dia konon-konon dia beli telefon bibit. Padahal tak beli pun. Dia palsukan risik tu. contoh ini maklumat palsu. Ini pun boleh kena tindakan undang-undang. Okey, uh, tindakan undang-undang juga boleh dikenakan uh, boleh dikenakan sekiranya pembayar cukai meninggalkan negara tanpa bayar cukai. Uh, macam tadi tadi baru cakap tadi kan. Tuan pun baru cakap tadi. Okey. Seterusnya tidak menyimpan rekod percukaian. Ha uh, ini penting. Rekod percukaian kena sekurang-kurangnya paling kurang kena simpan 7 tahun. Mm -hmm. Sekarang zaman digital, tak payah simpan dah salinan fizikal tu. Kita just imbas kat mesin pencetak, simpan dalam komputer. Tak ada masalah. Nak selamat simpan dalam cloud kan kita buat macam-macam, kita buat boleh buat backup apa semua. Mm -hmm. uh, seterusnya tidak memberi maklumat yang diminta oleh LHDNM. Okey kita bagi notis kita minta sekian-sekian maklumat. Pemayukan tak patuh notis tu, tak bagi maklumat tu. Ah mm -hmm. uh, yang ni pun mm -hmm. boleh kena tindakan undang-undang. Seterusnya tidak melaporkan pertukaran alamat dalam tempoh 3 bulan. Ini pun penting juga ni. Kalau alamat tak terkini kita hantar notis, pemayukan tak terima, itu akan jadi isu. Mm -hmm. So kena kalau individu pindah rumah ke atau syarikat berpindah premis perniagaan kena laporkan pertukaran alamat tersebut dan tempoh 3 bulan. Dan yang terakhir sengaja mengelak cukai atau membantu orang lain mengelak cukai. Kan tak daftar perniagaan dia elak cukai kan. Tu dia tu dia, ajar pula orang lain tu. Eh, ni kita niaga ni jangan daftar. Boleh elak cukai. Mengajar pula tu itu salah pula tu kena tindakan undang-undang. Mm -hmm. Kenapa? Kenapa kita perlu kena tindakan undang-undang ke atas mereka yang gagal patuh cukai ni? Pertama untuk memberi keadilan kepada pembayar cukai yang bertanggungjawab. Ya tak adil lah kan orang orang tu buat penat patuh undang-undang bayar cukai tapi orang tak bayar cukai terlepas tak, mm. tak bagus betul betul kita bayar cukai kot ha kan puan bayar cukai kan mestilah bayar tak sabar nak tunggu satu match 12 satu minit bagus apa puan adalah pembayar cukai contoh takkan tak Aa. dan kedua untuk memastikan pembangunan negara tidak dijas mm. kalau ramai tak patuh cukai patuh undang-undang cukai ni tak di, tak melaporkan pendapatan mm. negara tak ada hasil cuma yeah. kita nak bangunkan infrastruktur negara kan lepas tu kita ni nak macam-macam tapi pihak negara tak ada hasil Betul. minta macam macam kerajaan tapi you. tak bagi kita ni kan wira kita betul, kena bayar Betul. lah juga macam kita pak alhamdulillah pak eh, tak, mm. pernah culaz, eh? tak, tak pernah hmm. culas tak pernah culas bagus kau awak selalu ingatkan ya yeah. Mm. kita uh, saya lupa Rafa ingatkan hmm. -mm. Uh, kalau apa Rafa lupa saya ingatkan hmm. <laughs> tapi yang tu. eh <laughs> <laughs> tak bagi peluang <laughs> ba tapi macam ni uh, apa macam uh -huh. mana proses mengenakan tindakan undang-undang yang diambil oleh lembaga hasil okey uh, pertama sekali untuk makluman ya. kalau Uh, kes undang-undang uh, yang dikendalikan oleh um, uh, LSDN ni, dia akan dikendalikan oleh cawangan khas dan juga section tertentu di LSDN. Uh, sebagai contoh, kalau fail pembayar cukai kita berada di sekitar Selangor dan Kuala Lumpur, kes akan dikendalikan oleh cawangan kami lah, cawangan Guaman Lembah Kelang. Bagi fail pembayar cukai yang berada di luar Selangor dan KL, kes akan dikendalikan oleh Seksyen Undang-undang LHDN negeri sendiri. sebagai contoh kalau kes di a uh, Intan uh, kes akan dikendalikan oleh a uh, uh, Seksyen Undang-undang a -Undang, uh, LHDN Perak. Okay, jadi kebiasaannya LHDN ya, akan uh, prosedur undang-undang ni kita akan lakukan dua jenis tindakan. Satu tindakan guaman civil, yang kedua tindakan pendakwaan. Okey saya explain dulu kalau untuk tindakan guaman civil ni tindakan guaman civil ni adalah tindakan yang diambil untuk memungut cukai pendapatan tu usually kita ah LHDN akan try ah memungut cukai tu secara direct dengan pembayar cukai tapi bila gagal untuk ah pungut secara direct LHDN akan gunakan kaedah alternatif iaitu dengan memungut melalui mahkamah sivil. Jadi di sini tindakan guaman sivil ni kita akan failkan saman di mahkamah untuk ah LHDN dapatkan perintah dan juga penghakiman. Dari situ dia akan ada satu lah yang bahawa individu atau cukai tu perlu untuk bayar cukai mm -hmm. sebab sekarang dah masuk mahkamah kan jadi bila dah ada penghakiman dan perintah yang direkodkan a LHDN akan hantar lagi surat tuntutan kepada pembayar cukai dan pembayar cukai akan diberi masa 21 hari untuk membuat bayaran cukai tertunggak 21 tapi 21 hari 21 hari selepas dapat penghakiman dan juga surat Surat tuntutan tu lah okay. Jadi selepas uh, surat tuntutan tu diserahkan Dan masih lagi culas Tak bayi, buat bayaran uh, LHDN uh, kita akan proceed Dengan pelaksanaan perhakiman yang mana mm -hmm. Usually kalau contoh Kalau uh, amount cukai syarikat Kita boleh proceed untuk gulungkan syarikat tersebut Ataupun kalau macam cuka, uh, individu, individu Kita boleh uh, filekan ke bank kerapan Ataupun garnishment uh, Yang mana kita bekukan duit dalam mm. bank lah mm -hmm. uh, itu tindakan guaman civil. Ada tindakan lagi satu adalah tindakan pendakwaan. Okay, kalau tindakan pendakwaan ni pula, ianya uh, berpunca apabila ada pelanggaran uh, seksyen atau peruntukan undang-undang tu sendiri. Uh, contohnya, aa, uh, pembayar cukai ada melakukan beberapa kesalahan lah uh, yang dinyatakan dalam atas. Contoh macam gagal kemukakan borang cukai. Uh -huh. uh, tak laporkan cukai dengan tepat Lepas tu uh, pembayar cukai contohnya elak ah uh, elak cukai dengan sengaja ataupun kalau kes majikan ni dia dah potong PCB tapi dia tak remit kepada pembayar uh, kepada LHDN. Mm -hmm. uh, yang itu pun adalah salah satu contoh kesalahan yang apa uh, di dinyatakan dalam atahlah. Mm -hmm. Okey, jadi uh, itu dua tindakan yang diambil oleh LHDN iaitu tindakan guaman sivil dan tindakan penawaan. Mm -hmm. uh, okay. Ya. Ini ini Buat bukan soalan ini bukan soalan netizen tapi ah, saya okay. selidik nak tahu. Ya. Yeah. Okey, contoh berapa lama berapa lama tempoh yang diperlukan oleh lembaga hasil untuk mengenakan tindakan undang-undang ni tadi. Garnis order apa benda semua tu lah. Maksudnya tempoh Berapa, ha, berapa kali dia tak bayar? Oh, okey, dia macam ni, mula-mula kita pungut secara biasa, kita yang kita call. Aha. Lepas tu contoh kita a uh, letak sekatan perjalanan tu. Mm -hmm. uh, jadi mula-mula itu selalunya macam uh, okey, lepas hantar borang ada tempoh sebulan Aha. Lepas tu uh, LSDN cuba pungut uh -huh. Tak berjaya juga uh, Unit pungutan Dia akan hantar kepada unit guaman Okey uh, Dalam mungkin dalam setengah tahun ke selepas tu hmm. uh, Lepas tu kita filekan uh, Saman dekat mahkamah tu hmm. Mungkin dalam setengah tahun atau setahun lah Ikut hmm. uh, Date daripada mahkamah okay. tu Lepas tu dah dapat judgement tu pula pelaksanaan lah yang aa. tadi kan nak kalau nak bayar dia ada aa, tapi total aa. mungkin dalam setahun hmm. macam tulah selepas daripada tempoh dia kena wajib kena bayar cukai tu tapi bukanlah aa. tak sekali bayar tu tu kena ya lah kita kita dia ni mungkin dah 10 tahun degil contoh ta. selalu dia selalu kita call dulu kita aa. bagi surat notis tolonglah kita minta aa. kan sebabnya bila di mahkamah ni pun kita melibatkan kos mahkamah so aa. sepatutnya kita, aa, kita selalunya kita cuba secara kita dulu. Ah, betul lah Anso. Betul. betul. Ah, yeah. okay. Okay. Itu dia berkaitan ah. dengan... Ah. Awak jangan sampai saya ganasi awak. Ha. Ah. <laughs> cuba lah kalau berani, Dik. Okey. Ah. Sebab kita tak bersalah. Kita tak takut. Okey. Ganasi ha. Ah, ni betul. maksudnya dia bekukan akaun ataupun kemudian baru ada orang datang rumah tengoklah apa-apa ah, yang, yang, yang boleh. Yang ganasi tu dia kita let, apa filekan lepas tu kita minta daripada bank ah. untuk ah. Bekukan, bekukan, akaun. Tapi ni yang last lah. Yelah, last lama. Kalau macam kita mah 12 satu minit satu ah, match tak kena mah. Betul. Memang selamat macam tu Yang macam biasa. Aa, hmm. Orang kata masuk balik Bayaran balik tu sebulan Kau sehari setengah Dah dapat balik Tak Oi. kena mah Memang tak kena Memang kalau riset-riset umum 14 tahun Orang tujuh Kau 14 tahun siapa tak kena you Relax Yang tu tak apa Ah, ah, macam tu. Yang tu Ganis. Ah. ni yang tegar lah. Yelah, ah, yelah. Yang tegar yeah. ni. Oh. Ah. Dah minta-minta pun dia buat tak reti. Ah, tapi kita kereta kan? kau tayang, tayang kat media sosial. Ah, di sini kan ada mata-mata eh. Okey. Sekiranya pembayar cukai terima notis berkaitan tindakan undang-undang. Apa sebenarnya yang perlu dilakukan? Viral kan? Ah. Eh. <laughs> Bukan? Okey. Yang penting. Jangan panik Jangan takut. Ah telefon ah. LHDN. Jangan sampai tak tidur malam. Kenalah bertenang, ha, bertenang, bertenang. Benda boleh bincang kan. Dia masa ah. tak bayang kau elok yeah. je keluar negara. Ah, <laughs> betul. Ha. Okey, patu. Okey, dia tahan eh. batu api. <laughs> Okey, benda boleh bincang. Okey. Pertama sekali, apabila seorang pegawai cukai menerima notis berkaitan tindakan undang-undang tu kena semak dulu notis tu. Dok kena tahu apa jenis kesalahan cukai yang pegawai cukai tu telah lakukan, lakukan. ataupun mm -hmm. kena tengok juga sama ada notis tu berkaitan dengan tindakan guam masiva iaitu biasanya cukai tertunggak lah ataupun tindakan pendakwaan iaitu macam kes tak tak laporkan pendapatan semua tu kan uh -huh. Okay, okey yang kedua tengok uh, lihat tempoh maklum balas yang tertera dekat notis tu macam tadi puan Chazoni cakap 21 uh -huh. hari ha, macam tindakan pendakwaan pula notis pemberitahuan tindakan pendakwaan tu 30 hari kena beri maklum balas dalam tempoh tu kalau tak jadikan isu lain lah kita akan teruskan tindakan undang, -undang lah Okey, dan ketiga, pembayar cukai boleh semak cawangan LHDM mana yang uruskan tindakan undang-undang tersebut. Okey, macam nak semak, tengok notis tu, tengok kepala surat atau letter head. Hmm. kat situ dia ada tulis cawangan mana yang kenalikan tindakan undang-undang tersebut uh -huh. dan juga talian telefon yang boleh dihubungi. Okey, dengan isu penipuan dalam talian yang sedang uh -huh. berleluasa tak sekarang. Takutlah skamer menyamar jadi orang. Saya pernah notice. kena. Oh iya ke? Ah. LSDN ke? LSDN lah katanya. Tapi oh. ha. LSDN, oh. LSDN, LSDN ada. ada, TNB ada. Oh, uh -huh. Kita kena kena balik. Ah, ha, ha, dia tak. nak prank kita. Kan jadi Amar Jenis yang celik IT Okey lah takut Orang oh, hmm. tua ke apa Yang terima notis ni yeah. kan ha, Kita risau So kami kat LHDNM ni Amat mengalu alukan Untuk Pembayar cukai tu terus hadir Ke cawangan terdekat Atau hubungi kita Untuk pastikan tak jadi mangsa hmm. Sedikit penipuan dalam talian ni Okay Tapi sebelum hubung-hubung Dengan LHDN tu Pastikan anda Pembayar cukai Tuan-puan tahu Butiran Seperti nombor pengendalian cukai Ataupun tax identification number ha, Ini kita boleh dapat notis tu Selalu boleh rujuk kat atas belah kanan kepala Atas kanan surat tu Ada nombor pengenal cukai Ataupun kalau individu boleh bagi kami nombor kad pengenalan Syarikat Aha. boleh ada nombor pendaftaran syarikat kan Dan juga pembayar cukai juga disarankan untuk Kalau jika hadir ke cawangan untuk bawa dokumen yang lengkap seperti satu notis tu lah kan untuk serahkan kepada pegawai yang kendalikan tindakan undang-undang tu so that kita boleh semak lah mm -hmm. kan tindakan apa ini apa yang penyelesaian kita boleh lakukan ha, macam tu lah lebih kurang mm -hmm. hmm. Okey, yang penting jangan, jangan panik uh, right? takut nanti dapat panggilan daripada LSDN tengok wih siapa pula ni mm, -mm. skamer ni uh -huh. Okey, ah, tapi kan ada uh, adakah uh, hak-hak pembayar cukai sebelum tindakan undang-undang diambil oleh lembaga hasil yang orang tak tahu Okey, macam ni ya. LHDN ni, VC dia adalah untuk memastikan adanya sistem percukai yang berkesan, adil dan sama di Malaysia. Jadi LHDN committed untuk memberikan perkhidmatan terbaik supaya pembayar cukai ni hak-hak dia akan terbela dan dilindungi sepanjang berurusan dengan kami. Jadi sebagai contoh ya, hak-hak untuk pembayar cukai adalah untuk mengetahui berkenaan dengan maklumat cukai. Perkara ni sebenarnya bukan lagi uh, sukar ataupun maklumat-maklumat uh, ni tak, dah jadi mudah lah untuk diperolehi dan semuanya sekarang berada di hujung jari je. Pembayar cukai semuanya boleh dapatkan maklumat terkini berkenaan dengan percukaian uh, dalam web rasmi LHDN. Uh, jadi semuanya di hujung jari, just uh, tunggu uh, apa? pulanglah kepada pembayar cukai untuk explore maklumat-maklumat dan info-info yang telah kami beri uh, apa tulis ataupun kami muat naik dalam laman web rasmi kami ya. Hmm. Selain itu juga hak uh, pembayar cukai untuk mengetahui berkenaan dengan status cukai dia ni uh, pun kita akan lindungi dengan mana LHDN akan hantar surat, notis ke alamat terkini pembayar cukai untuk kita membuat makluman berkenaan status percukaian tu. Hmm. Jadi bila uh, berkenaan dengan surat dan juga notis kerjasama pembeban cukai juga kami perlukanlah iaitu sentiasa kena update alamat terkini uh, dan, uh, secara online uh, dan uh, di e kini portal mytax kami ataupun boleh juga secara bertulis hantar ke cawangan ke apa kan uh -huh. jadi menurusi my portal uh, mytax ni juga uh, tax space sebenarnya boleh terus semak status uh, kedudukan cukai yang terkini selain menyemak status Uh, terkini sti uh, sekatan perjalanan tu. Okey, hmm. jadi bila adanya platform-platform penyampaian maklumat LHDN ni, macam website, mytax, semua tu kan, uh, hak pembayar cukai untuk mengetahui tentang urusan percukaian yang sendiri tu, uh, kita cuba uh, lindungi dan belalah uh, hmm. agar tak ada uh, uh, agar literasi cukai dapat ditingkatkan, hmm. agar uh, pematuhan cukai tu meningkat. Ah. Hmm. Kayu, macam mana kita nak ubah persepsi orang ramai terhadap cukai daripada perkara yang diorang takut kepada diorang fikir oh ini tanggungjawab. Ah. So, persepsi ya. Okey, um selain memperkasakan undang-undang percukaian sedia ada, LHDN turut menggalas peranan untuk mendidik masyarakat untuk melaksanakan tanggungjawab mereka sebagai pembayar cukai secara sukarela. Tapi kita tak nafikanlah macam yang DJ Amar cakap tadi masyarakat dan bayi cukai melihat LHDN ini sebagai sebuah entiti yang menakutkan sekaligus membantutkan usaha untuk mewujudkan persekitaran pematuhan yang optimum. Okey, macam mana kita nak mengatasi masalah ni? Orang cakap tak kenal maka tak cinta. Hmm. So, jadi strategi kami di LHDN adalah untuk memberikan tumpuan kepada kategori atau tingkah laku bayar cukai. ini uh, kita nak kenal bayar cukai dulu. Kita tengok dulu. Okey, kenapa pembayar cukai ni tak takut? Elok aje. Kenapa pembayar cukai ni takut? Kita tengok. Uh, first uh, kategori pertama ialah pembayar cukai dengan prestasi cemerlang dalam pelaporan dan uh, pembayaran cukai. Kenapa mereka ni tidak takut? Elok je kan patuh apa semua kan? Mm -hmm. Dan kedua kategori kedua ialah pembayar cukai yang mempunyai risiko untuk pengelakkan cukai. Okay, kenapa dia orang lari? Kenapa dia orang takut dengan kita? Kita nak kena pasti benda ni. Mm -hmm. Kategori ketiga ialah pembayar cukai atau individu yang menghasilkan pendapatan dan talian. Ini kita nak tengok kan yang bisnes dan talian apa semua ni kan. Diorang patuh atau tak undang-undang kita ni? Kalau dia patuh, kenapa dia patuh? Kalau tak patuh, mm -hmm. kenapa tak patuh? Mm -hmm. Keempat uh, pembayar cukai atau syarikat yang mempunyai kes-kes ekonomi bayangan. Okey, apa itu kes apa itu ekonomi bayangan? Ekonomi ekonomi bayangan ni ada dua. Satu, aa, dia jalankan aktiviti yang sah di segi undang-undang tapi hmm. tak lapor cukai. Contohnya, peniaga tak berdaftar menjalankan transaksi tunai kan. Hmm. Dan kedua, aktiviti tak sah di sisi undang-undang dan juga tak lapor pendapatan. Ini ha, contoh dia hmm. paling mudah penyeludupan tembakau lah, hmm. rokok seludup kan. Ini ha, ekonomi bayangan. Kelima, pembayar cukai atau syarikat dengan transaksi rentas padan. Kita tengok juga orang ni patut ke tak. Kalau patut macam tadi lah kan. Patut takut. Kenapa, kalau patut kenapa tak takut. Dan terakhir, institusi atau organisasi yang diluluskan di bawah section subsection 46, 44, kurungan 6. Akta Cukai Perlibatan 1967. Ini yang derma tunai kepada kerajaan tu lah. Kita kena tengok tingkah laku ni. Kita kena tahu punca. Kenapa? Kenapa diorang tak takut? Kenapa takut? Baru kita boleh mengatasi masalah persepsi tu. Selain itu, LHDN juga turut memanfaatkan perkembangan dunia komunikasi digital uh -huh. dengan melakukan aktiviti hebahan serta perkongsian maklumat secara berterusan melalui platform-platform media sosial, sosial seperti Facebook, X, Instagram dan TikTok. Okey, ini cara pembaikan untuk kenal kita kan? Okay aplikasi media sosial ni dilihat sebagai pendekatan yang lebih mesra dengan dan mudah untuk mendekati para pembayar cukai. So dengan ini kita saling mengenali. So bila dah kenal satu sama lain tu barulah cinta tu berputik. Barulah persepsi tu boleh diubah. Hmm. Okey. Oh. Dah contoh je dia akhirkan kita uh, eh. Kita okey. Oh, okay. Tapi sebenarnya oh, banyak juga diubang. eh. Oh, oh. Kita dapat uh, dapat jugalah beberapa informasi tentang jenis-jenis kesalahan tadi tu. Mm -hmm. Kan contoh macam tak kembalikan borang uh, nyata cukai. Mm -hmm. uh, Dendanya antara 200 ke ribu 20, ringgit. Ah okay. uh, malah ada juga hukuman penjara eh tak lebih 6 bulan contohnya. Alright. Kalau tak kembalikan borang nyata cukai tu. Mm -hmm. uh, tak maklumkan layak kena cukai. Hmm. Pun uh, ada hukuman denda dan juga penjara Jangan buat main-main lah Ini kan? tanggungjawab kita lah Saya rasa kan Betul lah Kalau kata nak ubah persiksaan Nampak macam betul-betul serius ni Macam saya lembaga hasil ni hmm. ha, Kalau cakap <laughs> pasal Kena odik lagi ke? Bukan-bukan InsyaAllah tak <laughs> Kalau nak cakap pasal Eh tapi kalau kena odik saya tak takut eh ha, Sebab saya simpan Semua saya punya riset okay. okay Jangan cakap Shh. Kau nak cakap pasal persepsi Mula-mula kan uh, Kita semua ni kena tahu bahawa Kita bukan suruh anda bayar cukai Kita suruh anda lapor cukai Sebab setiap gaji kita tu Memang dah tolak cukai Bayangkan kalau kita lapor cukai Kita ada pengecualian-pengecualian tertentu M -m -m. Sebenarnya ada orang yang dapat bayaran balik pun Iyuh. Dari cukai pun Itu yang orang terlupa Saya nak bagi satu kisah tau Satu contoh eh. Tak nak jawab tak apa Saya nak share je Ada satu orang ni uh, Dia pejabat awam Dia nak share. bersara pada Januari 2026 Okey sebabkan uh, program kita ni jadi dengar-dengar dicari dia saya tau. So, saya cakap tak apa dia kata dia tak nak pergi lembaga hasil lah dia takut takut kena. Saya so, kata takkan kena tangkap kalau dia nak tangkap dah lama dah ditangkap. Saya so, cakap macam tu. Mm -hmm. Jadi bila kita buat balik setakat uh, boleh buat dalam talian saya rasa sampai 2016 saya rasa eh? yang kita boleh buat online ah, kan ha, sampai 2016 saya kan? lain kena buat Uh, manual, manual kan ah, nampak nampak tahu okey bagus okay. bagus terima kasih tolong bayar bos eh padu lepas <laughs> tu, <laughs> tu bila dia tahu yang sebenarnya dia dapat balik bayaran balik yang mm -hmm. ada ada tu dia jaga uh, mak dia sakit semua kan macam semua tau dia dapat balik yeah. bayaran-bayaran semasa yeah. pelepasan semua tu dia dah mula menyesal dan dan dari tahun dua, tahun lepas punya sehingga 2016 dia punya bayaran balik tu almost 50000 Ah, ah. masuk nah, nah, dalam nah, talian tu tapi itu belumlah tolak penalti dan sebagainya. Nah. Jadi ini benda yang mereka tak tahu. Betul, ah, betul. kita kena ubah mm -hmm. persepsi. Yeah, sebenarnya kadang bila lapor tu, ah, yeah. lagi membantu. Sebab itulah kita Usai. 12 1 minit. Puan yeah. Syazwani, sebab tu 12 1 minit tu je sebab bayaran balik je lagi cepat lagi cepat dapat bayaran lagi cepat lagi cepat ha dapat cepat, lagi cepat. No, tak sabar nak tengok tahun ni ada tambahan apa-apa tak ah ha, tetap dia kerajaan kan? bukanlah ha. nak ambil duit kita Tidak. tak yang sepatutnya sahaja akan dikenakan ya tak, tak sepatutnya kalau, dia pulang balik tak sebenarnya kalau tak tak lapur tu kan macam rugilah sebab yeah. anda tak dapat bayaran ha. balik tu bila anda sedar contohlah macam tu kan daripada awal kerja berapa pula penalti yang kau kena yeah. ha, good luck and all the best okey <laughs> <laughs> boleh bagi sedikit uh, pesanan. apa ni pesanan. Nah kepada penonton kami silakan. Okey, pesanan-pesanan yang pertama ni penting untuk pembayar cukai untuk patuh undang-undang percukaian di Malaysia. Ini bukan apa sebab apa? Jika gagal patuh, Ia boleh mengakibatkan reputasi pembayar cukai itu tercela dan akan uh, memberi kesan buruk pada pembayar cukai tersebut. Mm -hmm. Kesan buruk ni bukan setakat di mata LHDN saja. Mungkin juga di depan mata institusi perbankan kan. Lepas ni individu atau syarikat tersebut susah nak Uh, mohon pinjaman ke apa ada rekod semua tak baik kan. Dan kedua, dapatkan juga khidmat nasihat profesional untuk membantu anda menguruskan urusan percukaian anda. Kalau tak tak boleh nak uh, dapatkan nasihat khidmat nasihat ah uh, profesional sekalipun, anda boleh rujuk laman web kami. Kat situ semua ada undang-undang percukaian terkini apa. Yang penting tuan-puan tahu uh, dan orang cakap cakna akan uh -huh. undang-undang percukaian semasa. Percaya kalau percayalah jika kalau tahu undang-undang percukaian terkini, uh -huh. tak ada masalah hidup tuan puan akan lebih tenang. Mm -hmm. Kan? Dah dah lapor Betul. cukai perkhidmatan dah bayar kan. So mm -hmm. tak ada apa-apa isu nak uh, nak risau dah. Okey, ketiga, bagi pembayar cukai yang menerima tindakan guaman, notis tindakan guaman civil atau tindakan pendakwaan, kami di Cawangan Guaman Lembah Kelang amat mengalu-alukan kehadiran tuan puan ke pejabat kami bagi memberi ruang dan peluang untuk penyelesaian kes-kes yang telah difailkan di mahkamah di samping mendapatkan perkhidmatan seperti berikut. Pertama, nasihat perundangan berkaitan percukaian secara terus. Kedua, rundingan penyelesaian cukai tertunggak. Ketiga, kebenaran pelepasan, keluar, pelepasan sementara ke luar negara. Ha, ini, ini akan menarik perhatian orang lah Bayar 20%, <laughs> 20% Boleh keluar negara Boleh oh, kerja kat umrah betul. Apa semua kan uh -huh. Jadi bayar uh -huh. uh, kan Dapat pelepasan sementara Untuk keluar negara tu Keempat Kelulusan ansuran uh, Kalau tak mampu bayar Boleh uh, mohon ansuran lah uh, Ataupun dapatkan surat penyelesaian uh, Tututan Guaman dan SITOS okay, okay. Nak clearkan uh, rekod buruk semua tu lah. Dan yang terakhir Pengeluaran bil kompaun Bagi penyelesaian kes pendakwaan Di luar mahkamah Aa, bila kita filekan kes kat mahkamah ni tak semestinya kena settle kat kesesaikan kat mahkamah juga mm -hmm. kita masih ada peluang untuk selesaikan di luar mahkamah mm -hmm. tapi kalau boleh kita selesaikan di peringkat awal lah kan aa, tak payah awal, -awal, awal lah. lah. telefon apa LDN kan. jangan aa, takut aa, terus takut. je jangan panik jangan takut jangan panik eh. jangan ya. takut, aa. Takut, aa. takut kalau takut aa. boleh pm saya sebab saya pindah kena audit jangan takut jangan takut aa, tengok hari ni masih lagi di sini tak kena tangkap pun aa, betul betul ah okey jangan <laughs> Dia takut. bukan apa sebab tak jumpa resit je pak eh Eh mana ada Kita jumpa semua Dia semua nak tahu je Betul ke tak Oh Haa oh, macam tu Okey okay, okay, tapi itu saja. Waktu kita ada Terima kasih Dah habis ah, Dah habis dah Oh saya baru ada satu lagi pesanan ah, Apa dia pesan tu ah, Akhir kata kami. Oh ada akhir okay. ah, Akhir kata, ah, kami kata Kami mengucapkan jutaan terima kasih Kepada semua pembayar cukai Yang sentiasa patuh Kepada undang-undang percukaian negara mm -hmm. Andalah wira negara Terima kasih The... Saya terima <laughs> Okey, baik. Kita akan kembali selepas ini pukul 9 pagi dalam kemas kini berita ekonomi. Ya, terima kasih uh, Puan Nur Syazwani dan juga Encik Ahmad Kayum dari uh, cawangan Guaman Lembah Kelang. Ah, sama dengan kami untuk klinik cukai. Bila buat Guaman tu, macam pelat lambat sikit. Sasur sikit ah, lah. Sikit lah, eh. sikit lah saya lah. Eh. Okey, terus dengar Benama Radio. Untuk anda. Cukai pendapatan anda adalah tonggak pembangunan negara. Ia membolehkan kerajaan membina sekolah, hospital dan jalan raya. Serta memastikan keselamatan negara selain dapat memajukan